Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Lepas satu, satu perkara yang ngeri terjadi dekat sekolah-sekolah kita. Tak selesai lagi kes ini, berlaku pula kes yang baru. Jadi, saya merasakan mungkin sudah tiba masanya agar Menteri Pendidikan Fadilah Siddiq melepaskan jawatan beliau atau mungkin Datuk Seri Anwar Ibrahim perlu memikirkan untuk menukarkan beliau ataupun menggugurkan beliau sama sekali dari kabinet sebelum segala-galanya menjadi terlambat kita intro dulu la, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian kita masih lagi belum reda dengan isu buli Zara Karina serta beberapa kes buli yang berlaku kemudiannya. Kita belum lagi reda dengan kes yang baru saja berlaku iaitu kejadian pemerkosaan secara bergilir-gilir yang telah dilakukan oleh empat orang pelajar tingkatan 5 terhadap seorang pelajar tingkatan tiga yang betul-betul menggemparkan bumi Melaka serta Malaysia ini secara keseluruhannya. Dan pada hari ini, satu lagi peristiwa yang ngeri yang tidak se sepatutnya berlaku dekat sekolah-sekolah kita berlaku juga tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Iaitulah kejadian seorang pelajar tingkatan 2 telah bertindak melakukan serangan terhadap seorang pelajar perempuan tingkatan 4 yang mengakibatkan pelajar tingkatan 4 itu kehilangan nyawa dan perkara ini memang sungguh menggemparkan bukan sahaja dekat bandar utama tempat ianya berlaku tetapi sekali lagi di seluruh negara sekadar untuk cerita ringkas kita Tuan tuan dan berkenaan dengan peristiwa yang berlaku pada hari ini kisahnya dikatakan pelajar tingkatan 2 itu ada menerima perasaan hadap pelajar ketiga tempat itu. Lalu pelajar ketiga dua itu, seorang budak berbangsa Cina telah meluahkan perasaanlah terhadap pelajar ketiga tempat itu. Juga seorang yang berbangsa Cina, tetapi dikhabarkan lamaran ataupun perasaan itu telah ditolak dan itu mengakibatkan pelajar ketiga dua itu seolah-olahnya macam snap. Dan berdasarkan kepada satu mesej yang telah tular dekat sosial media pada ketika ini yang saya masih lagi tidak sempat untuk verify adakah ianya sahih ataupun tidak, pelajar itu yang merupakan pelajar tingkatan menengah rendah lakas pada tingkatan 2 yang sepatutnya tengah mengambil peperiksaan sejarah pada ketika itu telah bertindak mengamuk dan juga telah mengejar sesiapa saja dan akan melakukan serangan terhadap mana-mana pihak yang menghalang pergerakannya dan dikabarkan dia cuba nak hentak pintu, nak masuk dewan dan sebagainya dia nak kejar pelajar perempuan yang telah reject dia punya cinta tu kan sampailah ke satu tandas, di mana pelajar perempuan itu pun tak boleh nak elak mana-mana pelajar lelaki itu telah bertindak memanjat tandas tersebut dan melakukan serangan tersebut bertubi-tubi sehingga menyebabkan pelajar itu kehilangan nyawa dengan sekelip mata bila cikgu buka pintu tandas tu akhirnya pelajar lelaki itu lari dan mangsa telah terkulai tanpa nyawa dan hanya selepas campur tangan termasuklah oleh abang kepada si suspek maka akhirnya suspek itu telah berjaya ditahan senjatanya rampas dan kemudian sekarang ini beliau sekarang berada dalam jagaan polis tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Di mana ini merupakan satu episod terbaru dalam senarai benda-benda hitam yang terjadi dekat sekolah-sekolah kita yang saya lihat macam semakin banyak sebenarnya berlaku dalam era kerajaan madani ini. Selepas satu-satu, satu-satu, kita tak settle lagi kes Zara Karina, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita tak selesai lagi kes Tengah Melaka itu. Dah berlaku kes ini pula. Dan sebelumnya kalau ada perasan, ada seorang calon SPM ditemui sudah tidak bernyawa dalam bilik beliau, tuan-tuan dan puan-puan. Dan benda itu juga membangkitkan banyak persoalan. Kenapa semua ini terjadi? Kenapa mendadak jadinya? Dan seperti biasa, ramailah pihak yang menuding jari di sana sini sebagainya cuba untuk mencari salah mana siapakah yang sepatutnya bertanggungjawab atas semua ini. Tetapi kalau anda tanya saya, tuan-tuan dan sekalian, beban semua ini tidak dapat tidak kita harus letakkan dekat bahu Menteri Pendidikan sekarang iaitu Fadil Nasidi. Sebab suka ataupun tidak, di zaman beliau menjadi Menteri Pendidikanlah banyak perkara ini terjadi, tuan-tuan dan puan-puan. Kenapa saya cakap macam tu? Izinkan saya ceritakan kepada anda. Sekarang ini, kalau anda perhatikan kepada satu tangkap layar ini, berdasarkan kepada satu surat yang telah diberikan oleh seorang tenaga pengajar ke apa tu yang disibarkan dekat internet lah saya ceritakan. Ada banyak perkara atau budaya yang berlaku dekat sekolah ini yang sebenarnya tidak membantu langsung untuk menjadikan pelajar-pelajar ini sebagai orang. Seperti mana yang telah saya sebutkan dalam video saya semalam, pelajar-pelajar ini pada ketika ini seolah-olah macam begitu kebal. Emosi mereka itu terlalu penting, terlalu dijaga dan sebagainya. Sampai satu tahap, emosi para pelaku jenayah pun dijaga. Mereka pun ada masa depan. Kita ternafikan hak mereka itu belajar dan sebagainya. Sedangkan dalam masa yang sama juga, pelajar yang menjadi mangsa, dia tak hak belajar tersebut. Nampak tak kat situ? Tapi balik pada cerita, sekarang ini seolah-olah macam pelajar ini sudah tidak boleh disentuh tau. Bukan sedikit kita dengar rumutan daripada guru-guru yang mereka sudah malas dah nak menghukum pelajar yang tak buat kerja ke, nak menasihatkan pelajar yang buat perangai ke apa-apa ke, mereka malas. Sebab at the end of the day, pelajar-pelajar ini akan emul. Mereka akan kata, eh cikgu nak tegur saya, nak sound saya. Eh bapa saya pun tak sound saya lah. Cikgu nak tegur saya apa hal? Cikgu kalau hukum saya, saya akan saman cikgu. Eh benda ni bukan tak jadi tau. Benda ini terjadi pada ketika ini. Dan salah siapa? Saya boleh katakan salah Kementerian Pendidikan, salah PPD. Mungkin ada salah mak bapak. Ya betul. Sebab kadang-kadang mak bapak ni pun lebih sudu dia kuah sebenarnya. Bila kita usia anak dia, mak bapak pun bising lah melenting. Eh cikgu kena pun usia anak saya. Saya pun tak usia anak saya. Sebab itulah anak kau cuman binatang Tetapi KPM dan PPD ini tidak melindungi guru-guru yang cuba untuk mendidik budak-budak ini menjadi manusia. Sebab itulah budak-budak ini nak mua. Memang parent akan mengamuk. Tetapi sepatutnya KPM dan PPD melindungi guru-guru ini dalam usaha mereka untuk mendidik anak-anak ini. Tetapi KPM dan PPD buat kata surat itu tuan-tuan sekalian, sekarang mereka lagi pentingkan untuk mengejar KPI. Mereka tak boleh pasal sasih dah. Mereka tak boleh pasal moral. Mereka tak boleh langsung pasal nilai-nilai estetika mereka. Tetapi mereka hanya pentingkan KPI. Okey, tahun ni berapa ramai graf kena naik? Okey, tahun ni berapa ramai kena dapat straight A. Okey, tahun ni purata lulus kena berapa. Mereka pentingkan KPI itu. Dan benda itu diterjemahkan dalam sistem pembelajaran. Guru-guru sekarang ini bukan mendidik anak bangsa untuk menjadi manusia. Tetapi sekadar mengajar budak-budak ini untuk lulus periksa bagi mendapatkan KPI itu tercapai. So, ini yang terjadi pada ketika ini. Ini yang terjadi bila budak-budak ini bukan sekadar diminta untuk ikut KPI atau cuba untuk capai KPI mereka ini juga lah kadang-kadang menjadi tikus makmal. Dengan begitu banyak sekali perubahan dasar-dasar pendidikan. Menteri pendidikan dulu sampai dah sekarang. Begitu banyak sekali dasar berubah dan sebagainya. Semata-mata untuk kejar KPI dan macam-macam lagi. Sehingga menyebabkan aspek utama dalam pendidikan mereka iaitu pembentukan mereka menjadi orang semakin lama semakin terabai. Dia itulah mereka tak boleh kawal emosi. Ramai guru kata, oh kita kena jaga emosi pelajar kita. Masalahnya cara mereka mengajar untuk jaga emosi itu, cara Fadlina mendidik untuk jaga emosi itu jelas dengan menyantuni perasaan mereka kalau mereka memberontak oh tak apa mungkin mereka ada masalah yang mereka luahkan sebagainya kita kena dengar kita kena ikut cara Eropah kena ikut cara negara maju cara Amerika Syarikat macam mana sekolah-sekolah mereka dekat Amerika Syarikat punya dengan emosi pelajar itulah yang kadang-kadang berlaku kejadian tembakan rambang lah kejadian bully lah gangsterism lah kejadian pergaduhan antara geng macam-macam lagi ingat sekolah-sekolah dekat Wah, barat sana tu, ingat sekolah sana tu, aman sangat masalahnya. Bagus sangat ke? Kadang-kadang, bila kita fikirkan, sistem pendidikan kita sekarang ini terutamanya, terlampau people centric tau. Terlampau nak sentrikan kepada kebajikan murid-murid itu saja. Tetapi, tidak mementingkan tentang adakah murid-murid ini, selepas keluar sekolah nanti, akan menjadi orang. Okey, tak payah tunggu lepas keluar sekolah. Sekarang ini, adakah mereka ini sedang dalam perjalanan untuk menjadi orang, ataupun mereka sekarang ini dalam perjalanan untuk menjadi binatang. So, ini yang berlaku sebenarnya tuan-tuan Dawah Selan. Tetapi itulah, kita balik pada Fadina. Apa yang Fadina buat? Fadina, dia just perkenalkan bash untuk menyemarakkan sebagai patriotik. Bash ada pintu sebab tercucuk tangan, tercucuk kaki sebagainya. Kemudian, duk long, we love PMX, we love PMX sebagainya. Saya sayang PMX, macam-macam lagi. Oh, kalau bab tu laju saja dia. And then kemudian, duk jerit, oh kami anti-bully tetapi tidak ada sebarang perancangan konkrit untuk memastikan perkara-perkara itu tidak berulang pada masa akan datang. Tindakan pun tidak konsisten. Ketika kes Zara Karina, tunggu entah berapa lama barulah mana-mana jawatan kuasa hendak dibentuk bagi menyiasat tentang punca dan bagaimana hendak mengatasi masalah buli. Begitu juga dengan kes pemerkosaan itu belum dah berapa hari dah sekarang ni kan masih belum dengar lagi tentang nak wujudkan jawatan kuasa itu ini sebagainya untuk menyiasat kejadian untuk memastikan yang kita ada solution tentang perkara ini sebagainya tetapi untuk kes pelajar yang melakukan jenayah terhadap pelajar dekat tempat ini dekat bandar utama ini pak laju saja tak sampai 24 jam kita kena bentuk satu jawatankuasa khas macam mana cerita Korang punya pelaksanaan dasar pun tak konsisten. Korang punya tindakan pun tak konsisten. Bahkan boleh kita katakan tindakan yang dilakukan oleh menteri pada ketika ini ibarat melepaskan batuk di tangga saja. Tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian, tidak ada sebarang hasil yang signifikan. Dan bila kita asal lebih, lebih apa kata dia? Jangan ganggu guru-guru kami. Jangan ganggu sekolah kami. Baik yang di sana ataupun di sini. Macam mana kita tak ganggu? Anda kata kalau kita nampak benda yang tak elok, kita kena ganggu. Kita kena cakap, Fadina, benda tak betul. Kau kena rectify betul-betul. Tetapi itulah. Kita dapati, Menteri Pendidikan pun, dia pun beremosi. Sangat beremosi. Bila ditegur, melentik. Macam dulu ketika Wee Ka Siong bertanyakan soalan kepada Fadina Siddiq berkenaan dengan isu buli sebagainya. Apa yang Fadina jawab? Sudahlah ya Bumat, sudahlah. Saya jawab dah. Jawapannya beremosi. Kalau Menteri pun beremosi, bagaimana mungkin anak-anak murid tidak menjadi beremosi? Pasti mereka akan lebih beremosi. Kenapa? Kerana menteri mereka juga sangat-sangat beremosi. Jadi, oleh normal, tuan-tuan dan wakilkan, sebenarnya masalah dalam isu-isu sekolah ini sebenarnya berakumi lama. Cuma sekarang ini, segala-galanya meletus serentak. Dan tidak dapat tidak, kita kena atributkan semua kejadian ini terhadap kelemahan pentadbiran Menteri Pendidikan yang ada pada ketika ini. Jadi dengan ini, saya dengan penuh rendah diri mencadangkan kepada Perdana Menteri agar sama ada meminta Fadil Nasidik untuk meletakkan jawatan ataupun Perdana Menteri menukarkannya ke kawasan lain ataupun jawatan lain ataupun Perdana Menteri menggunakan kuasa beliau untuk menggugurkan Fadil Nasidik once and for all. Dan saya yakin percaya, Duli Yang Maha Mulia Tuanku pasti akan memperkenankan nasihat Perdana Menteri itu demi untuk masa depan anak-anak kita. Tetapi saya nak ingatkan awal-awal, ini bukan isu politik. Kalau betul-betul saya cerita tentang politik, saya akan hentam kerajaan terus. Tetapi tidak. Kali ini saya minta kerajaan, tolong cek balik kedudukan Faria Siddiq. Kalau perlu beliau ini letak jawatan, suruh beliau letak jawatan. Itu saja. Mungkin itulah cara yang boleh kita buat sebagai langkah pertama untuk menyelesaikan semua kemelut yang tengah berlaku pada ketika ini. Tidak dapat tidak, itu antara caranya tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi kita harus cepat masa semakin suntuk. Semakin lama, semakin banyak kes yang boleh, bakal dan akan berlaku dekat sekolah-sekolah ini. Semua ini, sekolah-sekolah kita ini, tak kira sekolah apa pun, ianya cumalah menunggu masa saja untuk meletup seperti bom jangka, tuan-tuan dan bawah setelan. Dan jangan ingat, ini kisah budak-budak Melayu saja. Sebab saya tahu, ketika isu pemerkosaan itu, ramai yang berkata, kata, oh ini sekolah Melayu punya hal ini, Melayu buat hal dan sebagainya. Sekarang perbuatan yang berlaku dekat balai utama tadi melibatkan pelajar bangsa Cina. So, anak Ana kata apa sekarang? Mau happy-happy punya. Wah, tak nak fight. Apa salah lu takut? Ah, bukan takut lah. Wala apa? Want to fight. Ha, motivate. Wah. <laughs>